Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar yakin penubuhan Frame Inc. mampu memajukan dan membangunkan hasil penyelidikan dalam sektor perhutanan. Menterinya, Dato' Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, ini merupakan antara langkah yang diambil oleh Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia Frame untuk mengurangkan kebergantungan terhadap dana kerajaan. Katanya Kementerian Kewangan sudah pun meluluskan penubuhan Frame Inc. pada 4 Ogos lalu. Beliau mensasarkan Frame untuk mampu mencari sumber keuangan sendiri dalam tempoh 5 tahun lagi. Kata I nak Frame to be completely independent, tak minta duit lagi sumber dengan kerajaan kerana kita mempunyai sumber keuangan sendiri daripada komersialisasi produk-produk Frame itu sendiri. Daripada royalty dan sebagainya ataupun levy daripada produk-produk yang dikeluar oleh pihak Frame. Beliau berkata demikian selepas menghadiri perhimpunan Hari Raya Korban Perdana Kementerian itu di Masjid Jamik Frame, Kepong. Pada 7 April 2016, Dewan Rakyat meluluskan rang Undang-Undang Frame 2016 yang antara lain membenarkan institut itu menubuhkan atau memajukan syarikat untuk memperkukuhkannya menjadi satu badan berkuasa bagi mengkomersial dan mengurus program atau projek berkaitan bidang penyelidikan hutan.